Welcome to my YouTube channel. Hello Bubble. So hari ni kita nak buat try on haul apa yang ada dalam closet saya. So actually saya dapat idea ni saya tengok daripada YouTube channel lain lah. Saya tengok diorang bagi idea macam mana nak buat vlog lah. So saya pun tak tahu hari ni saya nak buat apa actually sebab hari ni saya off day. Hari ni hari Jumaat, 5 hari bulan Jun. Saya off day hari ni sebab saya nak clear saya punya replacement leave. Tapi saya kerja sikit dari rumah. Okay, first of all, actually tak ada banyak baju pun dalam saya punya closet. Tapi sebab, okay, you guys nak tengok apa pakaian yang saya ada, apa yang saya selalu pakai. So actually baju tak banyak yang baru pun, tapi still boleh pakai, still muat. Okay, so let's keep watching. Roll the intro. But sebelum tu, okay, saya nak berterima kasih kepada semua orang yang tengok saya punya vlog last week, kepada yang like, kepada yang komen, kepada yang tengok, yang luangkan masa untuk tengok saya punya vlog tu, terima kasih sangat-sangat. Saya sangat bersyukur. Buat masa sekarang saya ada dah lebih kurang 80 lebih view. Bukan senang untuk dapat view tu. Okay, thank you so much. Saya akan continuous untuk buat YouTube content. So keep support me. So sekarang boleh tengok. Baju saya untuk try on haul ni, kenapa susah sangat nak sebut, adalah baju ini. So baju ni macam dia ada efek macam shiny macam tu. Saya beli dekat H&M. So harga dia tak ingat. Okay, tapi rasa dah tak ada kot ni sebab beli macam 2 tahun lepas. Time tu saya ada event dekat KL Fashion Week. Saya pakailah baju ni. So nanti saya akan letak gambar dekat sini. Yang ni. Okay, sebab yang tak semua orang boleh menaik saya nak pakai biasa-biasa je kan. Okay, so kalau dekat cahaya atau dekat flashlight, you guys boleh tengok apa. Dia macam efek-efek macam tu lah. Okay, so jarang lah pakai macam ni. Kalau ada pakai macam ni, mungkin event je. So baju ni saya pernah pakai sekali je. Okay, sebab tak tahu nak pergi mana kan pakai macam ni. Dan kalau pakai orang kata macam over pula. Okay. So lepas pakai tu, saya simpan je, tak ada pakai langsung dah. Adakah orang nak pakai baju macam ni selain saya? Okay, so next. Okay, so next outfit adalah daripada Zalora. Okay, so ni saya beli dekat Zalora 2 tahun lepas. Okay, dia off shoulder. Okay, so dia macam ni lah. Saya sangat suka baju off shoulder macam ni. Saya ada beberapa yang jenis macam ni. Tak tahulah, nampak macam tak dimakan zaman. Tak dimakan zaman. Okay, so ini outfit yang kedua. Kau suka tak? Okay, dia boleh nampak kurus sikit lah sebab dia warna hitam kan. Duhan. So what you guys think about this? So next outfit adalah baju ni. Baju ni actually crop top. So saya beli 2 tahun lepas juga kot. And then dia agak singkat. So kalau you guys nak pakai, you guys boleh pakai dengan something seluar yang baggy sikit supaya dia tak nampak lah singkat sangat tu. Apa yang saya suka tentang baju ni adalah dia velvet. Boleh tengok? Dia velvet macam tu kan. Tapi apa yang annoying adalah dia punya tali ni. Sebab tali dia kan, dia senang terbuka tau. Kalau dia tak terbuka pun, kalau dekat office tu, kalau buat kerja dia bunyi ketang, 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 ketang. So macam annoying lah. Okay, tapi baju ni saya selalu pakai kalau macam nak keluar malam ke, macam kedai-kedai macam tu, macam tu je. Sebab tak ada pakai macam tempat mall ke apalah sebab dia agak singkat kan. So tak payahlah. Okay, so ini outfit yang ke berapa? Saya tak ingat. Oh, you guys suka tak? Jadi saya beli dekat kitchen dalam RM50 tak silap. Kalau tak silap lah. Next outfit. Okay, so next outfit
Dia baju ni adalah daripada Zara. Daripada H&M. Sekejap, kenapa lighting ni macam ni? Okay, daripada H&M. So, baju ni adalah masa saya beli untuk event. Masa tu perlu cari baju baru sebab sebab apa? Lupalah. Macam event yang special something lah. So, saya beli baju ni. Dia actually, you guys boleh buka ni. Okay, so nak ikat belakang ke, nak ikat ketat ke, longgar ke. So, up to you guys. So, kalau macam ada peruncit tu, longgar sikit. So, dia akan snatch you guys punya pinggang. So, nampak macam wow. Okay, so actually baju ni cantik kalau you guys pakai dengan seluar yang baggy sikit lah daripada seluar jeans yang ketat. You guys pun boleh pakai dengan kain. Okay, nak buat macam baju raya ke apa ke kan. So dia agak singkat sikit. So sebab tu you guys kena pakai dengan seluar yang agak baggy. So tak adalah nampak macam, nampak shape punggung tu kan. Okay, so saya tak ingat harga dia berapa. So korang suka tak? Korang akan pakai tak baju macam ni? Saya tak tahulah. Saya pilih taste ni kadang-kadang pelik-pelik juga. Okay? So, yeah. Aku banyak baju aku nak pakai ni. Biru cair. Okay, nampak tak dia ada detail macam lace macam ni. So dia macam shish sikit. Tapi dia sangatlah annoying sebab you guys tak boleh dia terus terangkat macam ni. Okay, so macam nak kena hati-hatilah kalau macam ambil barang tu macam macam tak boleh macam tak boleh, nanti dia terangkat. Okay, so kalau you guys kena macam Cik, ni berapa cik? Cik boleh berikan saya tu tak? Sebab lengan saya ni kalau saya ambil nanti terangkat. So korang kena hati-hatilah. Okay. And then dia punya kat sini pun saya suka sebab dia getah. Okay, so tak adalah nampak dalam tu. Tapi saya still pakai inner lah sebab benda ni kan. So dia labuh juga. Dia tutup punggung lah ya. Jangan tak tutup punggung, nanti ada marah. So yes. Korang suka tak baju macam ni? Saya suka baju off shoulder. Tak tahulah kenapa. Sebab saya tak pihak kan. So saya macam hijabi off shoulder. So next. Aloha. Okay. So next outfit. Next baju ni adalah daripada Shopee. So saya beli kat Shopee. Ni rasa macam dalam belas-belas ringgit je kot. Macam 12 macam tu. So baju ni sangatlah comfy. Sebab tengok. Dah lah. Sangat selesa. Macam tak ada pakai apa-apa sangat. Okay. So tak panas, tak apa. Cuma sekadar pakai inner lah. Okay. So dia pun tak adalah macam labu sangat. Still nice. Sesuai lah kalau nak pergi pantai ke. Nak pergi holiday. Nak cuci. Okay. Boleh pakai baju ni. Okay. So dia ada. Sekarang pun ada lagi, tak silap. Tak sure. Sebab dah lama tak beli dekat Shopee. Masih saya punya favourite. Walaupun dah 2-3 tahun lepas beli. Okay. Masih cantik. Masih muat. Yang paling penting adalah masih muat. Okay, walaupun dengan double chin ni, tadi saya tengok video ni. Ya Allah, banyak yang double chin aku. Ha, macam tu. Tapi takpelah, takkan nak edit bagi tarik macam ni kan. Nak buat macam mana dah ada double chin tu, terima je lah seadanya. Nak buat macam mana. Kita ni manusia bukan dia sempurna. Okay. So, let's sit down and talk about this. Settle semua try baju. Okay, so saya
tak tahu berapa baju yang saya start. Saya rasa dalam 5-6 macam tu. Okay, and saya nak minta maaf sangat-sangat sebab saya perasan saya punya video tak pandang dekat kamera, saya pandang dekat screen. Oh my god. Okay, saya minta maaf sangat-sangat. Sebab saya faham apa perasaan korang kalau tengok video yang macam orang tu tengok dekat screen. So macam, hello, pandang sini, pandang sini. So saya minta maaf sangat-sangat. So saya akan janji dengan diri saya untuk sentiasa improve myself. Okay, thank you for watching to the end. And then, macam biasa, jangan lupa like, jangan lupa komen, jangan lupa subscribe to my YouTube channel. And then, please turn on your notification bells untuk tahu saya punya update lepas ni. And then, yeah, see you guys in my next video. Bye, enjoy the bloopers. Cuma no, nak butang ni. Buku panjang sangat, butang untuk boleh. Diamond. Tolonglah, Stan. Aku tak nak Stan. Oh, ya Allah.